أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم آمين. أما بعد، أيها المؤمنون اتقوا الله. أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Yang berusaha, pengurusi dan seluruh ahli jawatan kuasa surau, tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan guru, para asatizah, muallimin dan muallimat, seterusnya muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu dan ayah-ayah, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada pagi ini Allah Ta'ala masih lagi menghidupkan kita sekali lagi dan dapat sama-sama kita hadir bagi menunaikan salat subuh secara berjamaah. Dan Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala masih lagi memberikan kekuatan, masih lagi memberikan kelapangan masa dan juga kesempatan dapat sama-sama kita duduk sekejap di dalam majlis ilmu, yang mana mudah-mudahan majlis ilmu ini akan diberikan keberkatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Alhamdulillah juga kita mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di atas segala nikmat yang telah Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Dan mudah-mudahan segala nikmat yang Allah Ta'ala berikan itu kita gunakan pada jalan-jalan yang Allah Subhanahu wa ta'ala redai, bukannya pada jalan yang Allah Subhanahu wa ta'ala murkai. Muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, alhamdulillah, pagi ini ataupun hari ini kali yang kedua saya hadir ke sini. Alhamdulillah, Allah Ta'ala susun dan Allah Ta'ala aturkan dapat lagi bertemu dengan tuan-tuan ahli Jumaah di surau Al-Ehsan, Taman Serai Setia, Padang Serai. InsyaAllah pada pagi ini tuan-tuan saya nak berkongsi, bercerita. Kita bercerita saya pagi ini, tapi mudah-mudahan cerita yang saya akan kongsikan ini memberikan iktibar dan memberikan pengajaran untuk kita semua insyaAllah. Saya mulakan dengan sebuah hadis yang dikeluarkan daripada Imam Muslim,
yang diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Hadis ini hadis yang sahih. Pada martabatnya ialah martabat sahih. Aisyah radhiyallahu anha berkata, satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarun nasu yaumal qiyamati hufatan uratan ghurla, yang bermaksud manusia akan dihidupkan, manusia akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka akan dikumpulkan, mereka akan ditempatkan di satu tempat yang dinamakan dengan padang mahsyar. Dan saat mana Allah Ta'ala menghidupkan manusia, Allah Ta'ala hidupkan manusia itu dalam 3 keadaan. Keadaan yang pertama, hufatan, tidak berkasut, tidak memakai kasut, slipper dan sebagainya. Yang kedua, uratan, tidak memakai pakaian, tak ada baju, tak ada seluar. Yang ketiga, ghurla, dalam keadaan tidak berkhitan. Ini 3 keadaan yang Nabi nyatakan di dalam hadis yang sahih ini. Apa keadaan pertama? Kita tidak memakai kasut. Kita hidup atas dunia ni, kita pakai kasut, kita pakai slipper. Nak masuk tandas pun ada slipper. Kita bangun besok di hari akhirat, kita tak pakai slipper, tak pakai kasut. Kemudian kita tidak memakai apa-apa pakaian. Tidak ada surat benang pun di atas tubuh badan kita. Dan kita tidak berkhitan. Dan 3 keadaan ini adalah keadaan bagaimana kita mula-mula lahir atas dunia. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam Al-Quranul Karim, kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu, bagaimana mula-mula kami ciptakan kamu manusia, begitulah kami kembalikan kamu. Jadi saat kita lahir atas dunia ni tuan-tuan, kita tak pakai kasut, kita tak pakai baju, dan kita tidak berkhitan. Begitu juga keadaan ketika Allah Ta'ala hidupkan kita di hari akhirat kelak. Lalu Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayanzuru ba'duna ba'dha? Ya Rasulullah, bukankah keadaan begitu nanti manusia akan tengok di antara satu sama lain? Yalah, kita tak pakai baju, tak pakai kasut, tak pakai slipper, tu okey lagi. Tapi tak pakai baju, tak pakai apa, dalam keadaan telanjang bulat, maka manusia ketika itu saling tengok di antara satu sama lain, dan pasti akan menimbulkan rasa malu. Kita akan rasa malu sebab kita tak pakai apa-apa. Maka jawab Nabi SAW, al-amru asyad, keadaan waktu itu terlalu dahsyat. Keadaan ketika itu terlalu membimbangkan, yang menyebabkan tidak sempat untuk kita tengok pada orang dan orang tengok pada kita. Dan kita sudah hilang rasa malu itu kerana kita memikirkan keadaan kita. Bila hidup di hari akhirat, di sana ada 2 kelompok. Yang pertama beriman dengan hari akhirat, dan kedua tidak beriman dengan hari akhirat. Bagi orang yang beriman dengan hari akhirat, dia kata, hak inilah hari yang dulunya kami duk baca Quran, cerita tentang hari akhirat. Hak inilah hari yang dulunya kami mendengar, kami membaca daripada hadis-hadis Nabi SAW tentang adanya hari akhirat. Dulu kami beriman, maka inilah hari yang telah kami percaya waktu kami hidup dulu. Saat kita dihidupkan,
adalah untuk kita beramal, dan hari akhirat adalah untuk dihisab dan dibalas apa yang kita buat. Manakala bagi orang yang tak beriman, dia akan kata, inilah hari yang dulu pernah kita dengar. Orang duk cerita dah dekat kita tentang hari akhirat, tapi dulu kita tak percaya, kita tak beriman. Jadi apa yang akan kita jawab di hadapan Allah? Apa yang kita nak bawa di hadapan Allah? Apa nanti kita nak kata di hadapan Allah setelah disoal dan ditanya kepada kita? Alangkah bagusnya kalau dulu aku percaya, aku beriman adanya hari akhirat. Ini bagi orang yang tak beriman. Masing-masing akan fikir tentang diri masing-masing. Duk fikir pasal diri masing-masing ini menyebabkan yang tak pakai baju pun dah tak fikirlah. Tak fikirlah pasal itu. Kenapa? Dia memikirkan benda yang lebih besar daripada itu. Apa yang nak dijawab, apa yang nak dikatakan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini keadaan. Jadi tuan-tuan, suka ataupun tidak, itulah keadaan yang digambarkan oleh Nabi SAW. Kita tak pakai kasut, kita tak pakai baju, dan kita tak berkhitan. Jadi tuan-tuan jangan nak buat pasal lah. Aku pesan siap-siap dekat bini, pesan siap-siap dekat anak-anak. Ayah mati besok, aku mati besok, hangpa tanam sekali dengan baju, dengan kasut apa. Tak payah buat pasal. Siapa? Itulah keadaan kita ketika dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tuan-tuan, bila kita rasa kita tak boleh nak lepas ni, kita tak confident boleh tak lepas dengan Allah Ta'ala, di padang mahsyar itu kita akan berada dan kita akan dihisap, kita dikumpulkan, kemudian kita akan dihisap di hadapan Allah di dalam mahkamah Rabbun Jalil, mahkamah yang maha agung Allah Ta'ala. Kita tak confident dan kita tak yakin kita boleh lepas ataupun tidak, maka kita mencari siapa yang boleh tolong kita. Kita pergi cari kawan, kita pergi cari mak ayah, kita pergi cari bini kita, kita pergi cari isteri kita, yang isteri pula cari suami dia, dan kita cari anak-anak. Apa yang Allah Ta'ala gambarkan? Pada hari itu masing-masing akan lari daripada orang yang dikenal dan orang yang disayang. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hari itu masing-masing akan lari, kawan lari daripada kawan, anak lari daripada ayah, ayah lari daripada anak, anak lari daripada mak, mak lari daripada anak, suami lari daripada isteri, isteri lari daripada suami. Sebab apa? Sebab dia sendiri pun tak confident nak boleh lepas ataupun tidak. Tiba-tiba dia pemain nak minta tolong, dan kita sendiri pun akan pergi cari siapa yang boleh tolong kita. Kita minta seseorang yang boleh selamatkan kita, tapi masing-masing lari. Kawan rapat tuan-tuan, atas dunia ni bukan main rapat lagi. Bukan kata rapat, rapid terus. Orang Kedah kata rapid. Ajak pergi mana tu, jom je. Jom pergi laut, jom pergi. Jom masuk hutan, pergi. Jom naik bukit, jom. Memang rapat suruh lah. Tapi tuan-tuan, Allah Ta'ala gambarkan akan lari. Antara kawan dengan kawan akan lari, antara anak dan ayah akan lari, antara anak dan ibu akan lari, antara suami dan isteri juga masing-masing lari daripada masing-masing. Kenapa dia mencari? Kerana nak mencari siapa yang boleh bantu mereka, siapa yang boleh tolong. Maka tuan-tuan, Nabi SAW menceritakan dalam satu hadis yang panjang. Hadis ini panjang, ini kita akan cuba ringkaskan. Bagaimana bila dah pergi cari kawan, kawan tak boleh tolong, bila pergi cari mak ayah pun tak boleh tolong, cari bini tak boleh tolong, cari anak tak boleh tolong, maka manusia mencari nabi-nabi dan rasul. Pergi cari nabi dan rasul. Nabi cerita hadis yang panjang. Hadis ini tuan-tuan dalam Musnad Imam Ahmad ada, dalam riwayat Ibn Hibban pun ada,
Begitu juga dalam riwayat Al-Bazzar pun ada banyaklah riwayat yang menceritakan tentang hadis ini. Lalu kita mencari dan kita bertemu dengan Nabi yang pertama, iaitulah Nabi Adam alaihi salam. Kita jumpa dengan Nabi Adam. Dan Nabi SAW sebut apa yang kita cakap, apakah dialog kita kepada Nabi Adam. Bila kita jumpa dengan Nabi Adam alaihi salam, kita berkata kepadanya, Ya abana Adam, wahai bapa kami Adam. Nabi Adam itu adalah ayah kita, bapa kita yang pertama, manusia yang pertama. Anta awwalu basharin khalaqahu Allahu biyadi. Engkau adalah manusia pertama yang Allah Ta'ala ciptakan dengan kekuasaannya. Wa anta abul bashar, dan engkau adalah ayah sekalian manusia. Isfa' lana, tolong kami, bantu kami, selamatkan kami. Kita minta daripada Nabi Adam AS. Lalu Nabi Adam AS menjawab kepada kita, Nafsi, nafsi, diriku, diriku. Maknanya, aku tak boleh nak tolong siapa-siapa, kerana aku nak kena selesaikan diri aku. Nabi Adam kata, aku pun nak kena selesaikan diri aku. Macam mana aku nak tolong orang lain? Inna Rabbi ghadaban yawm ghadaban syadida. Sesungguhnya Tuhanku tersangat-sangat murka pada hari ini dengan kemurkaan yang sangat-sangat besar. Tidak pernah lagi dia murka seperti hari ini, sebelum daripada ini ataupun sesudah daripada ini. Innahu nahani 'ani syajarah fa'asaitu. Kerana dulu Tuhanku Allah Ta'ala telah menghalangku daripada memakan pokok larangan, tetapi aku telah melanggar arahan itu. Nabi Adam kata pada kita, aku tak boleh nak tolong. Pasal apa? Pasal dulu aku telah melanggar arahan Allah. Allah Ta'ala larang daripada aku pergi makan pokok di dalam syurga, tiba-tiba aku pergi langgar arahan itu. Baik tuan-tuan, apa cerita tentang kisah Nabi Allah Adam AS pergi makan pokok larangan di dalam syurga? Kisah ni tuan-tuan, kisah yang masyhur, dan kita sendiri pun kita maklum kisah ini. Kita boleh tengok dalam surah Al-Baqarah ada cerita, tentu boleh tengok juga dalam surah Al-A'raf ada cerita. Banyak surah-surah yang menceritakan tentang Nabi Adam AS. Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menempatkan Nabi Adam, kemudian menciptakan pasangan baginya, iaitu Hawa, Sayyidatuna Hawa. Mereka berdua duduk di dalam syurga. Allah Ta'ala kata apa? Qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarah fatakuna minadh dhalimin. Adam, kamu duduk dalam syurga ini dengan pasangan kamu, dan kamu nak makan apa? Silakan. Nak makan buah-buahan syurga, silakan. Nak makan jenis burung-burung ke, ayam-ayam ke, silakan. Nak makan jenis ikan-ikan ke apa semua, silakan. Tapi wala taqraba hadhihi asy-syajarah, jangan kamu dekati pohon ini, jangan kamu hampiri pokok ini. Kalau kamu hampiri, fatakuna minadh zalimin, kamu adalah daripada orang-orang yang zalim. Allah Ta'ala kata kepada Nabi Adam AS. Baik. Jadi bila Allah Ta'ala menghalang ataupun melarang Nabi Adam daripada makan pokok ini, maka Nabi Adam tak makan. Hak lain Nabi Adam nak makan, makan. Dalam syurga ni tuan-tuan, ada makanan, ada minuman. Tapi makan dan minum itu bukan sebab kita lapar, bukan sebab lapar. Kita makan itu adalah kerana nak merasai nikmat. Sebab syurga ni, dia bukannya jenis ada lapar, dahaga, tak ada. Kita makan dalam syurga ini adalah untuk merasai nikmat. Dahlah makan tuan-tuan, dia bukannya jenis nak dibuang yang kecil, yang besar, tak ada. Apa yang kita makan, apa yang kita minum tu, dia akan keluar dalam bentuk peluh. Dan peluh tu adalah peluh yang wangi. Baik.
Itu cerita tentang makan dan minum di dalam syurga. Nabi Adam makan semua, apa yang dia rasa nak makan dia makan. Tetapi pokok yang Allah Ta'ala larang ni dia tak pergi. Dan Nabi Adam alaihissalam ada musuh, ada seterunya, iaitulah iblis dan syaitan. Bila Allah Ta'ala arahkan kepada malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam, semua sujud kecuali iblis. Iblis dia tidak mahu sujud kepada Nabi Adam. Dan iblis telah berjanji kepada Allah, dia akan sesatkan manusia, akan sesatkan anak-anak Adam. Baik. Maka syaitan, iblis datang menghasut Nabi Adam. Adam, pilah makan pokok tu, pilah terai rasa. Nabi Adam tak pi. Nabi Adam tahan. Ada lawan hasutan syaitan. Mai lagi hasut Nabi Adam, Adam pilah terai, tak rasa banyak pun, rasa sikit je lah. Nabi Adam tak pi. Banyak kali percubaan daripada syaitan, tetapi tidak berjaya untuk menggugat ketaatan Nabi Adam kepada Allah Ta'ala. Dan tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-A'raf bagaimana syaitan dia membuat hilah untuk menyesatkan ataupun menjadikan Nabi Adam manusia ataupun orang yang ingkar terhadap arahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana? Fawaswasa lahum asy-syaitan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi asy-syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Syaitan mai bagi was-was ataupun meragu-ragukan Nabi Adam dan juga Hawa. Apa kata syaitan? Hampa nak tahu tak sebab apa Allah Ta'ala tak bagi hampa makan? Sebab kalau hampa makan daripada pokok tu, hampa akan jadi malaikat. Hampa makan pokok tu, hampa boleh jadi malaikat, ataupun hampa boleh kekal dalam syurga. Kalau makan daripada pokok tu, maknanya boleh jadi malaikat, daripada manusia naik jadi malaikat, ataupun boleh kekal dalam syurga. Maknanya Allah Ta'ala tak mau bagi hampa makan sebab Allah Ta'ala tak mau hampa jadi malaikat, dan Allah Ta'ala tak mau hampa kekal dalam syurga. Ini was-was daripada syaitan, ragu-ragu yang syaitan hasut kepada Nabi Adam dan juga Hawa. Maka tuan-tuan, kedua-duanya pun terikut hasutan dan ragu-ragu daripada syaitan ini. Lalu Nabi Adam dan Hawa pergi makan. Pergi rasa. Falamma dhaqa asy-syajarah, ketika mana Adam dan Hawa pergi rasa pokok, daripada pokok tu. Bila rasa tuan-tuan, habis tertanggal baju pakaian mereka, lalu mereka rasa malu dan mereka tutup badan mereka dengan daun-daun di dalam syurga. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala kata kepada Adam, alam anhakuma an tilkum asy-syajarah, bukankah aku dah larang kamu berdua daripada mendekati pokok ni? Tapi pasal apa hampa langgar? Pasal apa hampa ingkar? Nak kata apa tuan-tuan? Dah terlajak makan, maka terimalah padanya. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh Nabi Adam dan menurunkan Nabi Adam dan juga Hawa ke dunia ini. Turunlah Nabi Adam dan Hawa atas muka bumi ini. Yang dulunya mereka hidup di dalam syurga, kemudian diturunkan dan hidup di atas muka bumi ini. Baik, tuan-tuan, barangkali mungkin ada yang berkata, kalaulah Nabi Adam tak pergi makan dekat pokok tu, kita semua pakat duduk dalam syurga. Pasal Nabi Adam pergi makan daripada pokok tu, kita kena turun duduk dunia. Tuan-tuan, kena ingat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan kita. Apa yang Allah Ta'ala sebut awal-awal sebelum penciptaan Nabi Adam? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku nak ciptakan, ketika Allah Ta'ala katakan kepada para malaikat, aku nak ciptakan satu spesies baru untuk mereka ini menjadi khalifah ataupun menjadi orang yang memakmurkan bumi ini. Siapa dia? Manusia. Jadi memang tujuan Allah Ta'ala jadikan Nabi Adam itu ialah untuk mengimarahkan, untuk menjadi khalifah ataupun orang yang menguruskan muka bumi ini. Tapi itu adalah sebab bagaimana boleh turunnya Nabi Adam daripada syurga ke bumi.
Itu sebab yang Allah Ta'ala susun dan Allah Ta'ala atur berlaku kesilapan di situ daripada Nabi Adam, tetapi Nabi Adam telah mohon ampun daripada Allah. Allah Ta'ala telah ampunkan Nabi Adam. Baik. Dan satu lagi tuan-tuan, kita kena ingat, di dalam syurga orang perempuan dia tidak datang bulan, dan orang perempuan dia tidak boleh mengandung dan tidak boleh melahirkan anak dalam syurga. Kalaulah Nabi Adam masih berada dalam syurga bersama dengan Hawa, kita tak ada tuan-tuan. Kita tak ada, sebab Hawa dia tak boleh nak mengandung, tak boleh nak beranak. Dalam syurga dia bukan macam atas dunia. Jadi kita hidup atas dunia ini memang Allah Ta'ala dah jadikan kita untuk menghidupkan bumi ini. Allah Ta'ala memang jadikan kita ini sebagai khalifah di atas muka bumi. Bagaimana sebab boleh turun? Itu adalah daripada apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Adam pilih untuk mengingkari kerana was-was daripada syaitan, maka turunlah Nabi Adam ke bumi ini. Baik, jadi kisah ni tuan-tuan, Nabi Adam kata kepada kita, nafsi, nafsi, diriku, diriku. Aku tak boleh nak tolong hampa sebab pernah berlaku kesilapan yang aku lakukan kepada Allah Ta'ala, aku nak kena selesaikan. Idhabu ila ghairi, pilah cari Nabi lain. Nabi Adam tak boleh tolong kita. Nabi Adam kata, pergi cari Nabi lain. Lalu kita pun berlari, kita pun berjalan mencari Nabi yang lain. Siapa lagi yang boleh tolong kita? Maka kita bertemu dengan Nabi yang kedua, iaitulah Nabi Nuh alaihi salam. Jumpa dengan Nabi Nuh. Bila jumpa dengan Nabi Nuh, kita pun kata kepada Nabi Nuh, ya Nuh, wahai Nuh, anta nabiyullah, engkau adalah Nabi Allah. Wasammaka Allahu abdan syakura, dan Allah Ta'ala menamakan kamu sebagai hamba yang bersyukur. Nabi Nuh ni Allah Ta'ala namakan dia sebagai hamba yang bersyukur. Ada kisah dia. Isfa' lana, tolong kami. Syafaatkan kami, bantu kami, selamatkan kami. Kita minta daripada Nabi Nuh. Apa jawab Nabi Nuh? Nafsi, nafsi, diriku, diriku. Minta maaf, aku tak boleh nak tolong. Pasal apa? Innaha da'watun da'autu biha, kerana dulu aku pernah berdoa dengan satu doa, satu permintaan, dan aku rasa menyesal dengan doa itu. Nabi Nuh pernah berdoa, dan doa itu dia rasa menyesal. Sampai hari kiamat dia masih lagi rasa menyesal dengan doa dan permintaan dia. Idhabu ila ghairi, pilah cari Nabi lain. Aku tak boleh nak tolong sebab aku pernah berdoa dengan satu doa yang sampai hari ini aku duk fikir, masih duk teringat lagi dengan doa itu. Aku tak boleh lupakan doa itu. Tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, apa cerita dia? Kisah Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh Allah Ta'ala utuskan di kalangan rasul yang datang untuk mengajak kaumnya sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Nuh berdakwah tuan-tuan. Allah Ta'ala ceritakan dalam surah Nuh. Ada satu surah tu namanya surah Nuh, cerita tentang Nabi Nuh. Dalam tu tuan-tuan Allah Ta'ala cerita tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh berdakwah kepada kaumnya dalam tempoh masa yang sangat lama, yang sangat panjang. Berapa lama? 950 tahun. Nabi Nuh berdakwah 950 tahun. InsyaAllah tuan-tuan, memang umat zaman tu, manusia zaman tu hidup mereka lama. Memang umur mereka panjang. Kita 95 pun boleh tentu. Nabi Nuh berdakwah 950 tahun. Baik, dalam tempoh Nabi Nuh berdakwah, hanya sebilangan yang kecil saja ikut Nabi Nuh yang beriman. Majoriti semua tak ikut Nabi Nuh, tak beriman dengan Nabi Nuh. Bahkan di kalangan yang tak ikut Nabi Nuh tu adalah daripada anak dia sendiri. Ada seorang anak dia yang tak mau ikut dia, ada anak yang lain ikut dia. Dan Nabi Nuh berdakwah, Masya Allah, pagi, petang, siang, malam Nabi Nuh berdakwah. Waktu lapang, waktu sibuk Nabi Nuh berdakwah, sentiasa dengan berdakwah. Dan dalam tempoh ini juga tuan-tuan Nabi Nuh berdakwah, macam-macam kaum dia kata pada dia.
Dan Nabi Nuh bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengok dalam surah Nuh ada cerita, inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kaumku ni, kata Nabi Nuh, ya Allah, setiap kali aku berdakwah kepada mereka, mereka akan memasukkan jari-jari mereka ke dalam telinga mereka. Bukan masuk satu jari, tapi masuk jari-jari mereka. Jari, tuan-tuan, telinga kita ni berapa jari boleh masuk? Satu jari lah ni, jari yang kecil ni. Ibu jari tak lepas nak masuk, boleh lah, tak lepas. Tapi nak masuk dalam jari ni boleh. Tapi Nabi Nuh kata mereka memasukkan jari-jari mereka ke dalam telinga mereka, menunjukkan bahawa kaumnya tak mau dengar. Nabi Nuh bagi tazkirah, mereka tak mau dengar. Nabi Nuh bagi kuliah, tak mau dengar. Nabi Nuh bagi ceramah, dia tak mau nak dengar. Sebab tu tuan-tuan, orang jenis tak mau dengar kuliah barangkali adalah kena mengena dengan silsilah kaum Nabi Nuh yang jenis tak mau dengar. Lebih teruk daripada itu, mereka buat apa? Wastaghshaw siyabahum, mereka katuk kepala dengan baju-baju mereka. Bila Nabi Nuh berdakwah, Nabi Nuh ajak kaumnya untuk sembah Allah, apa mereka buat? Angkat baju, katuk kepala. Pakai baju, dia angkat baju, katuk kepala. Kalau pakai keblekat, dia taruh keblekat tu, katuk kepala. Yang surah dalam pun tak pakai. Tak apa, yang penting aku tak mau dengar apa yang Nuh cakap. Wa asarru, mereka ni melampau. Wastakbaru istikbara, dan mereka ini sombong, dan mereka ni membesarkan diri. Ini yang disebut dan dimunajatkan oleh Nabi Nuh AS kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, tapi Nabi Nuh terus berdakwah, dan bilangan yang sikit ikut Nabi Nuh ni tuan-tuan, berapa orang? Ada riwayat kata antara 12 hingga 18 orang. Ada riwayat kata 12 hingga 18. Sikit sangat. Ada satu riwayat mengatakan 80 orang. Kita ambil lah riwayat yang kata 80 orang. Nampak ramai sikit, walaupun hakikatnya tak ramai mana pun. Dalam tempoh 950 tahun. Akhirnya tuan-tuan, Nabi Nuh hilang sabar. Nabi Nuh hilang sabar. Lalu Nabi Nuh pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan tengok dalam surah Nuh ada cerita. Nabi Nuh menadah tangan minta kepada Allah, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu 'ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Nabi Nuh kata dalam doa, ya Allah, jangan engkau biarkan seorang pun orang kafir ada atas muka bumi ini. Jangan biar seorang pun, kecuali engkau hapuskan, engkau matikan mereka. Ini doa dari Nabi Nuh. Sebab kalau ada seorang pun yang kafir, apa yang dia akan buat? Dia akan sesatkan orang lain, dan akan lahir daripadanya keturunan, zuriat, anak-anak yang juga kufur kepadamu ya Allah. Ini doa daripada Nabi Nuh. Nabi Nuh minta orang kafir yang ada atas muka bumi waktu itu biar mati habis semua, binasa habis. Ini doa daripada Nabi Nuh. Habis doa tuan-tuan, Nabi Nuh rasa, awak yang aku doa macam tu, patutnya aku kena tahan lah, aku kena sabar. Aku ni nabi, aku ni rasul. Kerja aku ialah berdakwah. Mereka nak ikut ke, mereka nak lawan, itu kerja mereka, itu urusan mereka dengan Allah. Tapi tuan-tuan, dah terlajak doa, maka Allah Subhanahu wa ta'ala mewahyukan kepada Nabi Nuh alaihi salam, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Wahai Nuh, binalah kapal. Nuh buat kapal, bi'ayunina wa wahyina, dengan bantuan dan juga wahyu kami, buat kapal. Nabi Nuh tuan-tuan, dia seorang tukang kayu. Nak suruh buat meja, nak suruh buat almari, nak suruh buat kursi daripada kayu, dia boleh buat, sebab memang dia tukang kayu. Nak suruh buat kapal, dia tak boleh. Dia tidak ada kemampuan ataupun kepakaran buat kapal. Kenapa? Kerana dia bukan orang laut. Dia bukan duduk di tepi laut. Dia duduk di mana tu? Di padang pasir. Tapi bila Allah Ta'ala suruh buat kapal, Allah Ta'ala bantu Nabi Nuh. Nabi Nuh buat kapal. Buat kapal pula tuan-tuan di mana? Atas bukit. Buat atas bukit.
Nabi Nuh bawa kayu naik bukit buat kapal. Hari-hari naik ambil kayu naik atas bukit buat kapal. Jadi orang-orang yang tak beriman dengan Nabi Nuh, dia berkata apa? Nuh ni dia buat kapal, tapi buat kapal atas bukit. Tak cerdik itu. Orang buat kapal di mana? Tepi laut. Orang buat kapal tepi laut, tapi Nabi Nuh ni buat kapal di mana? Atas bukit. Memang betul dia ni gila. Elok kita tak ikut dia pun, sebab dia tak betul. Ni kata-kata orang yang tak beriman dengan Nabi Nuh. Nabi Nuh terus buat kapal sampai siap. Bila dah siap, tuan-tuan, Allah Ta'ala arahkan kepada Nabi Nuh, wahai Nuh, ambil binatang secara berpasang-pasangan jantan betinanya dan masukkan ke dalam kapal. Kerana apa? Azab dan siksaan daripada Allah akan diturunkan. Hanya mereka yang akan diselamatkan sahaja akan masuk ke dalam kapal ini. Maka tuan-tuan, binatang pun masuk. Zirafahnya, jantan betina masuk secara berpasang-pasangan. Bukan semualah, jantan betina ada. Kemudian masuk lagi tuan-tuan, harimau pun masuk, jantan betina, singa, jantan betina masuk. Banyak kancil pun semua ada. Babi pun masuk tuan-tuan. Babi jantan masuk, babi betina masuk. Waktu babi nak masuk, binatang-binatang yang kata tepi-tepi najis muka langsung nak masuk. Babi kan najis muka langsung masuk. Bila dah habis binatang masuk, ikan tak masuk lah. Pasal ikan memang duduk dalam air. Maka masuklah orang-orang yang beriman. Dan ketika itu tuan-tuan, mulalah hujan turun. Allah Ta'ala arahkan kepada langit, turunkan hujan. Daripada bumi, keluarkan air. Daripada bumi air keluar, daripada langit air turun. Maka banjir tuan-tuan, makin naik air makin naik. Maka berlakulah banjir yang besar, ataupun taufan, dalam salah sebut tufan, berlaku tufan yang sangat besar. Akhirnya menenggelamkan orang-orang yang tidak beriman kepada Nabi Nuh. Habis, mati kelemasan. Baik. Dan Nabi Nuh tengok waktu kapal dah mula berlayar, waktu kapal dah mula bergerak, Nabi Nuh nampak anak dia. Nabi Nuh panggil anak dia, ya bunayya rkab ma'ana, wahai anakku, mana ni? Mana? Anak dia kata apa? Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Ayah jangan takut, don't worry. Saya akan panjat atas bukit. Ayah makin naik, saya akan naik bukit yang paling tinggi, yang akan menyelamatkan saya daripada banjir ini. Nabi Nuh kata, hari ini tak ada siapa yang akan selamat kecuali siapa yang Allah Ta'ala kasihi. Mana yang beriman dengan Allah, mereka saja yang akan selamat. Maka anak dia mati kelemasan. Baik, kemudian seterusnya tuan-tuan, kapal pun berada di atas banjir yang besar ini dalam tempoh 40 hari. Akhirnya Allah Ta'ala mengarahkan kepada langit untuk berhenti hujan dan arahkan kepada bumi untuk telan air yang ada di atas dia. Maka bumi pun telan air, telan. Maka tuan-tuan, banjir pun surut. Wastawat 'alal judi, maka kapal Nabi Nuh pun berlabuh di atas sebuah bukit yang bernama Bukit Judi setelah 40 hari. Daripada bukit Nabi Nuh letak kapal dia, kemudian kapal itu berlabuh di atas Bukit Judi. Bukit Judi tuan-tuan kat mana? Agak-agak kat mana? Genting Highland. Genting Highland tuan-tuan, bukit main judi. Bukan bukit judi. Itu bukit main judi. Tinggi lah tu kan, atas. Bukit Judi kata ulama berada dekat Jabal Ararat di Turki, belah Turki sana. Tak kisahlah di mana pun, Allah Ta'ala Maha mengetahui di mana kapal itu. Yang penting ini kisah yang Allah Ta'ala gambarkan, Allah Ta'ala rakamkan di dalam Al-Quran, dan ia berlaku di atas permintaan dan doa daripada Nabi Nuh AS. Maka Nabi Nuh kata kepada kita, minta maaf, aku tak boleh tolong kerana aku pernah berdoa dengan satu doa yang sampai hari ini aku duk teringat lagi dengan doa tu. Aku duk rasa menyesal lagi dengan doa tu. Pilih cari Nabi lain. Kita pun cari tuan-tuan Nabi lain. Kita berlari, kita berjalan, kita mencari Nabi yang lain. Ulama kata di antara satu Nabi dengan satu Nabi, tempoh masanya 500 tahun. Antara satu Nabi dengan satu Nabi, Nabi Adam dengan Nabi Nuh dan juga Nabi seterusnya dalam tempoh 500 tahun. Wallahu a'lam tuan-tuan. Besok kita tengoklah macam mana. Besok di hari akhirat kita tengok macam mana. Baik.
Kita pun bertemu dengan Nabi yang ketiga, iaitulah Nabi Ibrahim alaihi salam. Jumpa Nabi Ibrahim. Bila jumpa Nabi Ibrahim, kita kata kepada dia, Ya Ibrahim, anta khalilullah. Wahai Ibrahim, engkau adalah kekasih Allah. Isfa' lana, tolong syafaatkan kami, tolong bantu kami, selamatkan kami. Jawab Nabi Ibrahim, nafsi, nafsi, diriku, diriku. Aku tak boleh nak tolong, minta maaf. Sebab apa? Dia tanya pada Nabi Ibrahim, pasal apa tak boleh tolong? Hang ni adalah kekasih Allah, awak tak boleh tolong kami. Nabi Ibrahim kata, kerana dulu aku pernah berbohong sebanyak 3 kali. Dulu waktu aku hidup, aku pernah bohong sebanyak 3 kali. Tuan-tuan, Nabi Ibrahim ingat berapa kali dia bohong? Berapa kali? 3 kali. Tuan-tuan, bohong 3 kali ada tak? Siapa yang selama dia hidup ni baru 3 kali dia bohong? Kita angkat tangan. Tak ada. Siapa? Lebih daripada 3. Bohong bini lah, bohong kan. Jadi Nabi Ibrahim kata, aku bohong sebanyak 3 kali. Apa cerita dia, tuan-tuan? Apa cerita dia? Baik, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, dia duduk di satu negeri, di bawah satu kerajaan yang besar pada zaman dia, iaitulah kerajaan Babylon. Kerajaan Babylon. Kerajaan Babylon, kalau hari ini nisbahnya berada dekat negara Iraq. Negara Iraq tu hari ini, maknanya dulu dia adalah kerajaan Babylon. Sejarah lama lah Babylon. Raja dia, Raja Namrud. Raja ni sangat zalim. Dahlah zalim, kemudian dia mewajibkan kepada semua rakyatnya kena sembah berhala, kena sembah patung. Jangan sembah Allah, jangan, tetapi sembah patung. Tapi Nabi Ibrahim dia tidak ikut. Dia tidak sembah kepada berhala, dia tidak sembah kepada patung, tetapi dia sembah pada Allah. Walaupun ayah Nabi Ibrahim seorang penjual berhala. Ayah Nabi Ibrahim jual berhala, jual patung. Tapi Nabi Ibrahim dia tidak sembah patung, tak sembah berhala. Satu ketika, kerajaan ataupun Raja Namrud ini dia buat sambutan, perayaan. Dia pun ada juga lah konsert apa semua. Dia pun ada juga show heboh, jom heboh apa semua. Dia pun ada, tapi versi dia pun lah. Dia pun panggil lah artis-artis K-pop, ada artis Bollywood, ada zaman tu punya lah. Semua kat pergi. Dan Raja Namrud mewajibkan semua kena pergi. Tak boleh excuse, tak boleh bagi tak pergi sana. Tapi kalau ada alasan-alasan tertentu yang boleh diterima, tak apa. Jadi semua tuan-tuan pergi. Semua pergi. Nabi Ibrahim dia tak pergi. Nabi Ibrahim tak pergi. Dah raja pun memang jenis kaki karaoke, rakyat lagi lah. Tak suruh pun memang pergi. Sebab rakyat dia akan ikut pemimpin. Pemimpin tu datang daripada rakyat juga. Okey. Raja ni, Raja Namrud, dia arahkan kepada tentera pergi cari siapa yang tak mai. Siapa tak mai, pergi tangkap dia, tanya apa siapa yang tak mai. Jadi tentera apa tuan-tuan, dia pusing lah, pergi masuk taman apa semua kan, pergi lorong ke lorong, pergi rumah ke rumah, pergi cari siapa yang tak pergi program tu, tak pergi perhatian tu. Jadi sampai depan rumah Nabi Ibrahim, nampak depan rumah ada kasut. Maknanya dalam rumah ada orang. Dia pun ketuk pintu. Bila ketuk pintu, tuan-tuan, Nabi Ibrahim buka pintu, keluar. Dia bertanya, Ibrahim. Ibrahim apa kan? Orang kita panggil Ibrahim. Ibrahim, awak hendak pergi? Awak yang tak ikut sama dengan kami semua? Maka jawab Nabi Ibrahim, inni saqimun, aku sakit. Aku tak sihat. Bukan tak mau pergi, tapi tak sihat. Macam mana? MC lah MC. Minta MC pula. Macam mantap MC lah. Nabi Ibrahim kata, minta maaf aku tak pergi pasal aku sakit. Padahal Nabi Ibrahim sihat. Dia tak sakit pun. Tuan-tuan, sihat tapi abang sakit. Bohong tak? Bohong tak? Tadi pun buah kan? Buat suara tak lakak kan? Bos. Ni badan tak sedap bos. Saya minta cuti bos, MC. Buat kata tak apalah, hari rehat pun. Tak ikut. Yes, dia minta kerja.
Buhurlah pasal habaq tak sihat, padahal sihat. Lepas tu dia pergi cari MC mana, beli MC. MC beli, apa panggil tak? Apa panggil MC? Tak tahu. Tak pernah beli, tak tahu kan. Beli MC, besok bentang ni MC. Padahal bukan sakit pun, buhur kan? Baik. Ulama kata Nabi Ibrahim tidak buhur. Kenapa? Memang betul Nabi Ibrahim tak sihat, sakit. Nabi Ibrahim sakit hati, Nabi Ibrahim sakit mata, Nabi Ibrahim sakit telinga dengan maksiat hak yang dia buat. Sakit lah. Baik, itu yang pertama, dia buhur. Dia sihat tapi dia tak sihat. Yang kedua, ketika mana dia duduk di sana, dia duduk di konsert tu, Nabi Ibrahim buat satu projek senyap-senyap ni. Apa dia buat? Dia masuk dalam rumah ibadat kaum dia. Dia pun ada kuil dia, ada rumah ibadat dia. Dalam tu banyaklah patung-patung berhala. Nabi Ibrahim masuk dan Nabi Ibrahim pecahkan satu-satu patung dan berhala yang ada di dalam tu. Dia pecah, hancur habis, hancur. Satu-satu. Illa kabiruhum, kecuali patung yang paling besar. Itu dia tak pecahkan. Dia kata dia pecahkan menggunakan kapak. Dan kapak itu Nabi Ibrahim ikatkan di tengkuk patung yang paling besar. Ikat di situ. Dia balik rumah, dia pun dah habis apa semua konsert, habis semua, dia pun balik lah, balik saja tuan-tuan. Tok Siak, dia pun ada Tok Siak lah. Tok Siak dia pergi dekat kuil dia, pergi dekat rumah ibadat dia, buka pintu. Bila buka pintu tuan-tuan, habis keluar macam-macam. Pasal apa? Ni patung-patung berhala-berhala Tuhan-Tuhan dia pun ni habis pecah, hancur. Sampai tuan-tuan berita kepada Raja Namrud.